Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Uh, kasih kepada murid yang hadir pada hari ini. Okey, hari ini kita akan mendengar uh, teknik mengendalikan ujian amali daripada Puan Suzana binti Haji Ismail. Beliau merupakan guru daripada SMK Sungai Besi yang berpengalaman menanda SPM Biologi selama 20 tahun. Okey, dengan itu saya menjemput Puan Suzana untuk menyampaikan uh, ceramah yang seterusnya dipersilakan. Terima kasih Cikgu Wati. Assalamualaikum semua. Ah uh, kejap eh saya share uh, apa? Slide saya. Hmm. <coughs> nak nak share ni pun ada masa juga ni. Kekiakial ya. Okey, uh, saya difahamkan hari ini ada dua kelas uh, tingkatan lima yang akan join kita lah. Uh, iaitu uh, lima stem. Ish, saya tak dapat ni. Lima stem dan lima stem al-sufi ya. Eh? Uh, boleh dapat? Tak nampak eh? Nampak, nampak. Nampak dah? Nampak slide eh? Nampak. Okey. Okey. Uh, slide saya ni banyaklah juga kan? Banyaklah juga. Harap dapat uh, habislah hari ni ya. Alright. Uh, okay, Okey. Uh, cikgu tak nak buang masa. So, cikgu bagi pada slide yang pertama eh bila exam ya eh, cikgu hati apa ya exam bila exam amali uh, ujian amali hari Khamis uh, peperiksaan uh, untuk kertas bertulis a uh, sepatutnya hari Jumaat tapi dibawa kepada Jumaat depan oh samalah dengan Sungai Besi eh hari kami ni pun kami juga ada amali last minute juga and then hari Jumaat lepas dibawa pada hari Jumaat ni lah. alright now eh Okey, uh, sebenarnya uh, soalan tahun ni sangat mudah eh. Sangat mudah kalau nak dibandingkan dengan tahun-tahun sebelumnya. Okey, apa yang cikgu nak beritahu hari ni ialah bagaimana cara nak menjawab uh, kertas tiga yang betul. Eh, kertas tiga yang betul yang baru diperkenalkan untuk tahun 2021. Okay, in case lah masa saya bercakap ni, saya terang ni ada yang kurang jelas, ada yang tak faham Cikgu minta uh, tanya eh, okay tanya Okay, apa yang cikgu nak awak dapat semua ini adalah Okay, bentuk-bentuk soalan yang mungkin akan ditanya Sebab ini adalah tahun pertama eh, ini adalah tahun pertama Okay, kita akan memahami kata kunci Kemudian kita akan menulis cara yang betul untuk menjawab soalan tersebut berdasarkan markah yang tertulis. Okey, kalau KBSM semuanya tiga markah, tiga markah, tiga markah. Eh, daripada soalan A sampai G tu semua tiga markah. Tapi yang KSSM ni dia kurangkan. Eh, jadi ada dua markah, ada satu markah. Okay, so kita nak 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 jawab by uh, ikut markah tu lah. Kita tak nak lah uh, meleret leret eh. Uh, buang masa. Okay, dan akhir sekali kita nak ikut uh, kita nak elakkan kesilapan supaya kita tidak hilang markah eh? Okay, alright now kita lihat apakah format tahun ni Okay, justifikasi format instrumen peperiksaan kertas 3 biologi pada tahun 2021. Eh, yang saya nak awak fikir dalam kepala otak awak ni jangan kata susah. Benda bendanya dimudahkan, eh, bendanya mudah, bendanya adalah nak meningkatkan grade awak bila kita tahu teknik menjawab yang betul. Eh, kalau kalau uh, awak saya tak saya saya tahu awak dah tahu eh markah untuk uh, kertas tiga ni hanya 15 markah. Jadi kalau kita dah dapat skor markah itu dah tak ada masalah untuk awak. Skor 10 markah lah maksud 10 markah ke atas tu dah tak ada masalah. Eh tak ada masalah. Kalau dulu 50 markah. Eh. Okey, tengok kat sini eh uh, bilangan soalan yang akan diberi adalah tiga item ikut subjek yang di Daftar. Kalau awak ambil tiga, bio, fizik, kimia. So tiga-tiga lah awak akan dapat. Tapi kalau awak daftar dua, dua je lah. Eh? Okay, jumlah markah 15 ditulis pada ruang dalam kertas peperiksaan tersebut dan diberi masa selama 45 minit bagi tiga subjek tersebut. Tiga item tersebut. Okay, seksi merancang 5 minit sahaja eh bila awak baca-baca-baca tu awak merancang nak buat apa okey dan yang selebihnya 40 minit tu awak menjawab soalan tersebut jadi jangan buang masa eh jangan buang masa so dapat sahaja tu terus awak dah ada apa yang patut awak buat okey awak ada fizik awak ada kimia awak ada biologi alright konstruk yang akan ditaksirkan adalah berdasarkan kemahiran proses sain. Kemahiran proses sain ni tak ada masalah sebab awak dah belajar kan. Dalam dalam makmal awak masuk kan kita jawab soalan sain pun semua berdasarkan kepada kemahiran proses proses sain. Jadi kemahiran proses sain ni banyak. Okey ada berapa? Ada dua belas kemahiran proses sain. Okey ini adalah Uh, kertas lama dengan kertas baru yang untuk tahun ni eh Kalau yang lama kita ada satu jam tiga puluh minit Untuk lima puluh markah ha, Tapi awak punya empat puluh lima markah Yang mana, empat puluh markah pula Empat puluh lima minit untuk satu uh, Satu paper tu ha, Jadi tiga paper tu lebih kurang satu jam Tengah lah lebih kurang eh, lebih kurang Jadi dia akan menguji semua kemahiran proses pose sign. So kalau awak tengok kat situ, uh, kalau konstruk KBSM yang uh, sebelum ni hanyalah mentafsirkan secara teori sahaja. Tapi yang ini kita mentafsir KBS secara amali, eh? Kita nak lihatlah macam mana awak mentakbikan uh, apa nama ni amali ataupun eksperimen yang awak buat tersebut. Alright, now. Ini adalah beberapa uh, 12 kemahiran proses sains yang akan ditanya Yang bakal ditanya dalam tiga-tiga subjek tersebut Okay, so hari ini saya akan cuba memahamkan uh, apa ni awak semua Kemahiran uh, kemahiran prosesan daripada yang pertama sampailah yang ke ke-12 eh kita ada mengelas kita ada mengukur dan menggunakan nombor kita akan membuat inference cara nak jawabnya kita meramal, kita berkomunikasi menggunakan perhubungan ruang. Ini ada hubungan lah ya. Eh. Dan masa kita tafsir data, kita nak jawab apa ni, definasi, kita nak kawal pemboleh ubah, kita membuat hipotesis dan kita mengeksperimen. So ini adalah 12 KPS yang bakal ditanya masa Exams nanti So Semua dua 12 dua ni Dia tak tanya semua untuk satu Subjek Katakanlah mungkin Untuk uh, Biologi dia tanya uh, Untuk apa ni Inference Meramal uh, Mendefinasi Dan pun ubah Okay Untuk subjek kimia pula uh, Mengukur Mengelas uh, Mentafsir data ha, Dia macam tu So untuk dua belas ni Dia bahagikan kepada Tiga So satu subjek mendapat empat KPS yang berbeza. Empat eh? KPS yang berbeza. Okay. Alright. Uh, dan cara-cara awak nak masuk uh, apa, bilik amali itu pun adalah uh, menggunakan bilik kuarantin, menggunakan bilik lapor diri. Uh, jadi awak kena kuarantin dulu sebelum kena lapor diri. Uh, dah lapor diri nanti, barulah awak akan dibawa ke makmal berkenaan. Okey. Uh, kalau dua kelas ni mungkin nak uh, sekolah awak buat dua sidang lah kot. Eh, macam sekolah saya uh, dua kelas uh, buat dua sidang. Eh, dua sidang. Alright. Now, ini adalah beberapa amali wajib yang awak kena tahu uh, dan saya harap awak juga dah buatlah. Eh, yang mana yang kita tak tahu yang mana yang akan ditanya tahun ni. Eh, kita tak tahu yang mana. Mungkin yang daripada apa nama ni, nombor tiga ni, pergerakan bahan merentasi membran plasma, mungkin berkenaan dengan respirasi sel tu, semua kita tak tahu. Jadi, ini adalah beberapa amali wajib tingkatan empat. Ha, ni. Eh, banyak eh, sampai uh, bab tiga belas lah. Ha, yang akhir sekali itu berkenaan dengan air, air kencing. Okay, so ha, yang ini adalah Uh, amali wajib daripada tingkatan lima. Eh, tingkatan lima tak banyak, kan? Tapi uh, ianya berkenaan dengan tumbuhan. Eh, tumbuhanlah kebanyakannya. Okey, tak banyak pun, tapi sekurang-kurangnya kita tahu cara nak buat tersebut. Bila kita tahu, kita tak ada masalah. Macam mana cara kita nak handle uh, termometer? Okey, kalau awak salah pegang termometer pun, result dah lari. Dan Cara pemakaian akan dipotong masa cikgu yang Apa ni pengawas-pengawas yang mengawas awak tu Okay Alright apa yang saya nak tunjuk kat sini Ini adalah beberapa bahan yang LPM dah hantar ke setiap sekolah Saya percaya cikgu awak juga dah terima lah Yang sudah dihantar 2-3 bulan lepas eh So saya, apa yang saya nak tunjukkan kat sini adalah Aa, saya tak nak fokus pada yang fizik kimia eh. Saya nak fokuskan pada bio. Okey. Saya lihat bio sini kan sebab kita ni bio. Sebab benda yang sama eh. Benda yang sama teknik yang saya bagi pun lebih kurang sama. Jadi yang tapi hari ni kita fokuskan untuk untuk bio. Jadi kalau bio kat sini kalau awak nampak ada jubin putih, ada rod kaca. Mungkin kimia pun guna juga. Okey kita tengok pula sebelah lagi. Okey. ini kita nampak tak? Uh, larutan DCPIP, larutan asid ascorbic. So awak nak awak boleh agak dah kat sini. Ha, ini mesti vitamin C kan. Ah ha, ini yang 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 LPM hantarlah bahan yang perlu ada kat sekolah pada masa sekarang kan. Ah ha, tapi sebab yang sebenarnya dia akan hantar sebulan sebelum. Jadi cikgu pun tak boleh nak ramai yang mana keluar. Cuma cikgu nak bagi hint lah dekat awak. Eh? Ha, hint dekat awak. Okay. So apa lagi kita nampak kat sini? Larutan Benedict sebut glukosa. Ha, so kita dah boleh agak dah eh. Ha, sebut naftalina. Okay. Ha, lagi apa nama ni? Iodine. Amylase. Okay. Kain maslin. Ini adalah beberapa bahan yang mana berkait rapat dengan biologi. Okay. Alright. Ah ha, ini adalah analisa yang cikgu buat. Bila cikgu dah terima benda-benda tu tadi, so cikgu bahagikan kepada tiga. Eh. Jadi uh, kalau boleh kita buatlah kita buat. Walaupun kita tak tahu benda ni keluar ataupun tidak, tak cuba kita buat. Eh, mungkin ramalan kita betul, mungkin ramalan kita tak betul tapi kita tahu cara nak handle uh, alat radas tersebut eh. So, based pada apa yang saya dapat tu tadi, so yang pertama, mengkaji kesan suhu terhadap kadar tindak balas enzim amylase. Ha, ah, ini yang cikgu daripada bahan yang nampak tu tadi, cikgu pun agak mungkin benda ni yang keluar. Kan? Ha, mungkin benda ni yang keluar sebab nampak iodine, nampak amylase tu tadi Okey, dan mungkin juga yang kedua ni Mengkaji pencenaan kanji dalam sampel makanan ha, Sebab benda ni sama Okey, sebab benda ni sama nampak Ampaian kanji, larutan iodine, larutan benedict Dan cikgu juga nampak tadi, awak juga nampak tadi Ada ascorbic, ada larutan DCPIP jadi cikgu pun agak eksperimen amali yang ketiga ni iaitu aktiviti menentukan kandungan vitamin C dalam jus buah-buahan dan sayur-sayuran. Ha, jadi ini adalah tiga amali yang mana kita cuba buat kita cuba buat kalau kita belum buat lagi sebab saya pun tahu kan kita PKP tak lepas. Banyak amali kita tersangkut. Okey, banyak amali yang kita tak dapat buat. Okey, ada masa cubalah buat dengan cikgu. Cuba kita buat benda-benda semua, okey. So, hari ni cikgu nak tunjuk cara-cara macam mana nak menjawab aktiviti 9.5 ni. Eh, cikgu harap uh, awak dah dapatlah handout yang cikgu dah bagi dengan cikgu awak, eh. Ha, dah dapat, dah free, dah baca lah uh, Apa nama ni Saya nak, just nak, nak, nak sentuh Tentang 12 KPS Yang bakal Ditanya eh, okay Alright, now Bila awak masuk sahaja uh, Bilik Amali ataupun bilik uh, Apa ni, makmal tersebut So yang pertama sekali awak akan dapat benda ni Ah, ha, ini adalah senarai radas dan bahan. Awak akan dapat tiga. Tiga bakul eh. Yang ambil tiga subjek tu tiga bakul. Okay. Bakul. Tapi kita tak tahu yang mana satu eh. Mana satu bakul fizik. Mana satu bakul kimia. Mana satu bakul uh, biologi. So cuma atas meja kita ada tiga bakul ni. Okay. So dan ada tiga helayan apa ni alat radas ni. Alright, jadi awak tak tahu yang mana satu. Just awak buka, awak nampak tiga bakul kat depan tu and then awak check satu-satu dulu. Okay, so buka. Okay, so check atas dalam bakul yang pertama ada tak botol spesimen dengan jus pi? Oh tak ada. Mungkin kertas yang kedua, mungkin kertas yang ketiga kan? Okay, sekarang ni kita dah dapat. Okay, dah dapat kertas yang betul, bakul yang betul and then botol spesimen dengan jus P. Berapa kuantiti? Satu. Kalau dua, dua lah. And then tandakan di situ. Inilah gunanya lima minit yang diberikan untuk awak tu tadi. Eh, merancang. Lihat dapat tak bahan-bahan tersebut. Okay, awak take In case lah katakanlah botol spesimen situ dua. Jadi awak dapat satu. Awak angkat tangan. Awak minta dengan pengawas peperiksaan tersebut. Okey, angkat tangan cikgu, saya tak ada ni. Okey, dalam masa lima minit tu awak diberi peluang untuk uh, apa ni, check semua bahan tu. So, bukan lima minit lah, lima belas minit pertama tu. Eh, jangan gunakan uh, untuk, uh, dah bila dah habis tu kan duduk tu mokok, tak nak buat apa kan pandang je. Jadi, kalau dah selesai, mana yang kurang awak angkat tangan, awak minta apa semua benda tadi, awak sudah boleh mula buat. Ha, jangan buang masa. Okey, so check kat situ. Tengok satu-satu, tandakan right, tandakan pangkah jika benda tu tak ada And then angkat tangan Okay, masa awak lihat senarai radas dan bahan Awak dah boleh agak dah Eh, awak dah boleh agak, okay Katakanlah awak tak tahu pun vitamin C akan keluar tahun ni kan So awak, awak nampak dah, juice Oh, awak dah buat kan, uh, dekat tempat Yang mana uh, menguji vitamin C dalam jus buah-buahan dan sayur-sayuran. Jadi kalau tengok jus P, jus Q, jus R, ascorbic acid, larutan di CPIP. Sasah vitamin C. Ha, ni dah, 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 dah kita jangan gelabah eh. Sebab apa? Ramai student ni dah gelabah. Sebab nak buat seorang-seorang. Sebelum ni kita buat berkawan. Okey, sekurang-kurangnya uh, pairing kan. Kalau saya, saya pair lah dua orang, dua orang, dua orang. Jadi ambil bahagian. Kalau cikgu sekarang ni tengah latih awak buat uh, amali so ambil bahagian eh ambil bahagian kalau awak just tunggu kawan awak buat sampai bila pun awak tak pandai nanti nak buka penonon bansen pun awak tak reti awak nak rendam uh, apa nama ni bahan-bahan awak dalam uh, air yang bersuhu okay? suhu 20 ke suhu 30 ke suhu 37 pun awak tak akan reti macam mana cara nak buat Okey, awak nak pegang termometer yang betul pun awak tak reti. Jadi awak kena ambil bahagian. Jangan kita jadi uh, apa nama uh, mandor kat situ tengok kawan buat. Ha. so tak bagolah. Jadi ini susah untuk kita ya. So kalau kita ambil bahagian, so kita akan jadi biasa dan kita mudah untuk mengendalikan alat radas tersebut. Okey. So saya saya rasa awak fahamlah apa yang uh, cikgu cuba sampaikan. Alright now. So bila dah dapat ni eh. Awak dah tahu dah apa benda eksperimen tersebut. Dah selesai yang ini. Ambil pula yang kedua. cek cek cek. Ambil pula yang ketiga. Oh 15 minit masa lama ni. Sedangkan awak dah settle semua. Awak dah boleh mula. Ah, ha, awak dah boleh mula. As long as awak dah selesai tiga-tiga ni. Okay dah selesai tiga-tiga. In case lah tengah-tengah-tengah buat tu. Awak awak jam. Awak tak boleh buat. Awak tak tahu apa benda. Awak boleh angkat tangan, awak boleh tanya uh, uh, pengawas yang ada dalam bilik tu. Ha, jadi kalau awak tanya, cuma markah sajalah. Ha, markah tu akan dididak sikit lah. Okey? Ha, jadi baik itu cikgu kata kita kena relax, kita kena baca apa benda eksperimen yang patut kita nak buat ni. Ha, sebab dia ada, ada, nanti kita baca dalam tu kita akan boleh buat lah. Dia tak ada masalah sebab benda ni semua amali ataupun eksperimen yang akan uh, kita handle, awak handle ni adalah dalam masa yang pendek sahaja Eh, dalam masa yang pendek Alright, now Sekarang kita pergi seterusnya Alright, ha, tengok eh, now yang cikgu bagi eh So, kita cuba jawab yeah. yang ni lah sebab cikgu nak dedahkan awak macam mana cara nak jawab uh, Apa nama ni, uh, 12 KPS yang saya tunjukkan tadi Alright, now anda dikenaki menjalankan eksperimen untuk mengkaji kesan jenis jus buah yang berbeza ke atas kandungan vitamin C. Tiga jenis jus buah telah disediakan iaitu jus buah P, Q dan R termasuklah asid eskobik. Oh kalau dapat soalan ni main seronok lah sebab kita buat yang ni pun seronok eh Saya buat dengan pelajar saya pun dia orang seronok benda ni Alright now Apa soalannya bila kita dapat macam ni Rancangkan eksperimen ini dengan menggunakan radas dan bahan yang diberikan Prosedur anda hendaklah mengandungi Cara mengendalikan pemboleh ubah Langkah berjaga-jaga Empat markah Oh my god Jam kepala otak kan sebab kita tak pernah dapat soalan macam ni. Ah, inilah dia yang dikatakan eksperimen tidak berpandu. Eh, sebab tiada prosedur yang diberikan. Sebab dalam buku teks kita kita buat semua eksperimen adalah berpandu semuanya diberi step pada kita. Yang pertama buat apa, yang kedua buat apa, yang ketiga buat apa dan seterusnya. Panjang lebar kita baca dalam buku teks tu. Jadi bila dapat macam ni memang kita gelabah. Apa benda yang kita nak buat? Ha apa benda kita nak buat ni? Alright. So cara mengendalikan pemboleh ubah langkah berjaga-jaga. Maknanya dia tak minta pun cara nak buat. Dia tak minta pun cara nak buat tapi kita kena ingat balik apa yang kita buat dalam makmal So kita ada tiga buah jus Kalau yang awak ingat yang form 4 Kita ada jus lobak merah Kita ada uh, jus uh, limau kasturi Dan kita ada jus orin And then apa yang kita buat Kita uji menggunakan larutan DCPIP Betul tak? And then kita kita, kita uh, titiskan Okay kita titiskan Dan uh, kita tengok larutan DCPIP tu Yang berkala biru tu Dia akan colourless dia akan warna jernih. itu hasil yang kita dapat. Semakin cepat dia maknanya sikit je kita gunakan uh, Jus tu untuk uh, apa ni mencernihkan darah dan DCBP meaning that buah tu tadi mempunyai uh, jus atau apa, vitamin C yang tinggi yang banyak. Ah uh, dah kita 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 recall balik. Eh buat sekejap so kita recall balik. Sebab ini adalah tidak berpandu. So kita ingat balik benda tu. So sekarang ni kita tak tahu mana satu. PQR kita tak tahu mana satu jus limau ke, jus nenas ke, jus belimbing ke, kita tak tahu. Okay kita langsung tak tahu. And then apa yang kita buat sekarang ni kita buat ikut apa yang kita dah buat dalam makmal lah. Ha, yang mana yang cepat colorless itulah jus yang memberikan vitamin C ataupun kepekatan keperatusan vitamin C yang tinggi. Okay. Alright. Now. So, macam mana cara nak jawab soalan ni? Cara mengendalikan pemboleh ubah. So, macam mana cara nak jawab dia? Ha. Okay. Kejap lagi kita tengok eh. Alright. Now sekarang ni awak dah jelas. Kalau dapat macam ni. Start dengan rancang. Okay. Tak kira lah fizik ke kimia ke bio ke kalau start dengan rancang itu maksudnya eksperimen tidak berpandu. Okay. Tidak berpandu. Dalam tiga-tiga ni tadi. Dalam tiga-tiga uh, item apa ni ni tadi ada dua yang berpandu, ada satu yang tidak berpandu. Ha, ini yang saya fahamlah lah ha, sebab saya masa saya pergi mesyuarat dengan LPM hari tu, inilah yang saya didedahkan. Okay, so bila awak tak dapat prosedur ni, meaning that yang ni adalah tidak berpandu. So kita tak tahu bio ke, fizik ke, kimia yang dapat macam ni. Jadi dua kita akan dapat berpandu, dua kita tidak akan dapat Uh, tidak berpandu lah, okay? Uh, ini adalah eksperimen tidak berpandu dan ini adalah contoh eksperimen berpandu, okay? Sama macam dalam buku teks, maksudnya dia ada satu-satu step by step untuk awak jawab, kan? Uh, maknanya benda-nya sebegitu sama dalam buku teks kita lah, eh, uh, sama, okay? Siap ada uh, formula dan siap ada kepu Keputusan keputusannya. Eh? Alright, now. Okay. macam mana cara kita nak jawab. Alright. Now, sebelum saya bagi cara nak jawab ni, saya nak awak eh uh, dia kata dia nak tiga pun boleh ubah. Jadi uh, saya nak awak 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 recall balik kita ada tiga pun boleh ubah. Manipulasi, bergerak balas dan dimalarkan. Jadi bila kita dah tahu yang ni, kita ada empat markah tadi. So tiga markah ini aja bendanya. Ini aja bendanya. Sebab kita dah tahu mana manipulasi, mana bergerak balas, mana amalar. Okey. So kata kuncinya di sini, menggunakan pemboleh ubah manipulasi yang berbeza-beza. Bini that juice tadilah eh dengan mengubah ataupun menggunakan pemboleh ubah manipulasi yang berbeza-beza. Kan kita ada tiga juice tadi. Mengukur dan merekod pemboleh ubah bergerak balas dan sebut alat. Ini adalah cara nak jawab pemboleh ubah bergerak balas. Okey. Ha, ini ini untuk kalau mengukur dan merekod ni tadi ha, boleh kita gunakan untuk vitamin C ya eh. tapi kalau dia kata ha, untuk kadar fotosintesis biasanya kita gunakan for formula okey bagi yang jawab kadar fotosintesis ada ya mengira dan merekod itu jangan jangan tinggal eh jangan tinggal kata kunci mengira dan merekod kalau menggunakan uh, formula kalau tak guna aka tak guna formula guna alat tu mengukur dan merekod. Kalau cara apa ni tulis ni mudah salah. Salahlah. Ah ha, Itu saya kata tadi ada kata kunci. Ada kata kunci. Okey. Ha, mengukur dan merekod apa yang kita nak buat tu tadi dengan menggunakan apa. Okey. Ha, mengira dan merekod apa tadi dengan meng dengan menggunakan formula. So kita tulis formula tersebut. Eh, kita tuliskan formula tersebut Dan uh, pemboleh ubah malar adalah Menggunakan pemboleh ubah malar yang sama Ataupun kita menetap ke pemboleh ubah malar yang sama Dan juga kita sebutkan nilai dan unit Serta bahan yang digunakan Contohnya, menggunakan isi padu air yang sama Iaitu 100 ml Okay, alright Nampak kan eh? jelas kan eh? Pemboleh ubah manipulasi yang berubah-ubah Yang kita nampak tadi pemboleh ubah bergerak balas hasilnya okey hasilnya dan pemboleh ubah malar adalah yang sama apa benda yang sama itulah yang yang malar eh okey sebelum kita jawab tu cikgu nak bagi tahu sikitlah ha cikgu nak bagi tahu sikit macam mana uh, uh, apa yang dikatakan dengan pemboleh ubah yang sebenar dengan pemboleh ubah yang dioperasikan apa maksud kedua-dua ni Okey, apa maksud kedua-dua ni? Pemboleh ubah sebenar yang ditanyalah Dan pemboleh ubah yang dioperasikan ni adalah Yang kita nak buat Yang kita nak buat dan hasil yang akan kita Kita dapat eh uh, Apa ni cikgu bagi sempintas lah lalu lah Untuk uh, awak faham Okey, so kadar fotosintesis Okey, pemboleh ubah sebenar kadar fotosintesis So apa yang kita buat? Kita, yang ni kita buat kan Bilangan gelembung gas yang di Bebaskan, Oh mengira lah kita ni kan. Bilangan gelembung gas yang dibebaskan. Ini adalah pemboleh ubah yang kita buat dalam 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 makmal -mak tersebut. Okey. Okey yang kedua. Kadar transpirasi. So apa dia kadar transpirasi? Ha, kan. Jarak gelembung gas bergerak. Eh, Jarak gelembung gas bergerak kita kira kan menggunakan foto fotometer. Okey. And then Uh, ni contoh eh, contoh aja cikgu bagi ni Okay, nilai tenaga makanan uh, Ini kita buat pembakaran tenaga kan Okay, so apa yang kita buat Perubahan suhu air Eh, Perubahan suhu air akhir Kita akan tolak dengan perubahan suhu air awal Untuk kita dapatkan uh, jumlah nilai tenaga tersebut Okay, keamatan cahaya uh, Cikgu percaya awak dah buat keamatan cahaya ni Iaitu di antara jarak tumbuhan dari lampu suluh kan makin dekat uh, uh, jarak tersebut keamatan cahayanya tinggi so makin meningkatlah kadar fotosintesis kan alright so kepekatan gas karbon dioksida ini makin banyak kepekatan dia so uh, gas karbon dioksida makin me meningkat okey alright dan akhir sekali kepekatan vitamin C Okay, yang kita nak try buat hari ni ni, antara kita nak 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 explore sikit macam mana cara nak jawab tu tadi iaitu isi padu jus buah yang digunakan untuk melunturkan warna larutan DCPIP. Ha, ini yang kita buat dan ini adalah pemboleh ubah sebenarnya. Okay, ha, ini cikgu nak awak buka minda lah. Apa beza di antara pemboleh ubah sebenar dengan pemboleh ubah di operasikan ya, yang kita buat tu lah. Alright, now. Okay, kita tengok seterusnya. Kalau ada, ada soalan, tanya eh. Tak faham ke cikgu laju sangat ke. Okay, so berdasarkan apa tu tadi, soalan yang kita baca tadi. So, apa dia pemboleh, pemboleh ubah dimanipulasikan? Jenis juice buah kan? Kita ada tiga jenis tu buah tadi iaitu PQ, PQR and then pemboleh ubah bergerak balas. Ha, dekat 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 jadual tu pun dah ada kan? Apa dia? Isi padu jus buah yang digunakan untuk melunturkan warna larutan PCPIP ataupun kandungan vitamin C. Ataupun kepekatan vitamin C Ataupun peratus vitamin C Ini adalah pemboleh ubah bergerak balas Hasilnya yang mana kita akan kira Berapa dia punya peratus Berapa dia punya kepekatan dan sebagainya Ya, Alright dan yang ketiga ialah Pemboleh ubah yang dimalakan Alright itu adalah isi padu larutan DCPIP Alright, so cikgu harap awak jelas lah yang ni kan, yang ni tak ada masalah rasanya. Kan, kalau biasanya kalau kita dapat uh, jadual, jadual yang diberi tu, uh, kalau soalan lama pun cikgu, apa yang cikgu tekankan di sini adalah cari dulu pemboleh ubah. Uh, bila kita dah dah dah, dah kenal pasti tiga-tiga pemboleh ubah ni, So kita tak ada masalah dah nak jawab. Kita tak mana kita tak akan bertukar lah yang mana satu pun boleh ubah um, dimanipulasikan, bergerak balas dan juga di dimalakan eh. Okay. So harap yang yang pertama ni tak ada masalah dah. Okay. Ha, ini data yang diberilah. Okay. Data yang diberi, yang, yang, yang saya bagi contoh eh. Bagi contoh sebab biasanya kalau yang ni kita akan buat dua kali sebab kita nak cari purata. Okey, kita nak cari purata. So purata di sini sudah menunjukkan bahawa ini adalah langkah berjaga-jaga. Eh, langkah berjaga-jaga. So jenis jubuah, ha, Ini sini adalah manipulasi. Isi padu untuk melunturkan itu adalah bergerak balas. Okey, dan malar kita boleh nampak di situ. 1 ml larutan DCPIP. Ha, itu adalah yang di yang dimalarkan eh. Alright. So saya rasa tak ada masalah yang ni. yeah. sure awak boleh jawablah eh da, kalau dah berdasarkan pada data data yang dia beri kita boleh ambil daripada uh, apa nama ni uh, jadual eh daripada jadual tapi kalau tak ada jadual uh, kita baca betul-betul kat situ pun kita boleh dapat uh, kat situ pun dia dah bagi dah eh mana satu yang kita manipulasikan mana satu yang bergerak balas dan mana satu yang yang malar eh okey Alright, Saya, jelas eh. Saya harap uh, tak ada yang rasa uh, apa ni, tak faham ke dan sebagainya. Okay. Now, uh, ini adalah sample answer yang KBSM buat dulu. Okay, uh, kalau nak banding dengan awak, dia nak empat markah, maknanya empat ayat saja. Kalau awak tengok yang ini panjang lebar ni. Yang pertama, uh, ini adalah langkah berjaga-jaga yang mana dulu kena buat. Eh, dia bagi bla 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 tu tadi and then uh, buat. So awak pun kena tulis lah. Letakkan bla bla bla. Uh, isikan picagari. Uh, titiskan asid ascorbic perlahan-lahan. Okay. Uh, titiskan asid ascorbic perlahan-lahan. Sehingga luar tu. Mana is titiskan asid ascorbic perlahan ni? Ini adalah langkah berjaga-jaga dah dekat sini. Dah ada kan? Pastikan nombor empat tu. Pastikan jarum picagari sepenuhnya direndamkan ke dalam larutan di CPIP dan jangan goncangkan botol tersebut. Itu dah dah langkah berjaga-jaga dah kat situ. Saya tak langsung kita dah masukkan. Eh sebab kita ingat apa yang kita yang kita buat itulah. Ha nampak tu. Dah sampai nombor 9 dah. Okey, maknanya dulu banyak panjang lebar kita nak kena tulis. Okey, sampai saya kena pastikan, saya beritahu kena ada. Tiga tu kena ada. Eh. Dulu dia lain eh. ada K1, ada K2, ada K3, ada K4, ada K5. Ha, ada 5K nak bagi dapat markah untuk 3 markah saja prosedur ni Ada 5K ha, Tapi awak tak ada, tak ada KK tu semua Nampak 12, ha, ini semua markah lah ni Kesemua keputusan penyataan direkodkan dalam jadual Ini K1, ha, cara kita operate data tersebut Kirakan kandungan peratus vitamin C dengan menggunakan formula ha, Ini boleh dapat K3 tapi ayat tak penuh lagi Ulangi langkah 7 hingga 15 dengan jus buah Q dan A Ini boleh dapat uh, K4 eh, Pemboleh ubah mani manipulasikan ha, Ini yang dulu ha, Sekarang kita nak tengok yang sekarang Yang tahun awak nak jawab eh, Yang tahun awak nak jawab Ini senang sikit lah sebab dia kata Empat markah ha, Bila empat markah jangan tulis lebih-lebih Empat ayat sahaja Alright so Apa kata kunci dia tadi Tiga pemboleh ubah satu langkah ber Jaga-jaga. So tiga pemboleh ubah tadi awak buat apa dengan dia? Awak buat apa dengan dia? Itulah jawapan dia. Okey? So cara mengendalikan pemboleh ubah. Okey? Titiskan jus P perlahan-lahan ke dalam botol spesimen yang mengandungi satu sentimeter padu larutan DCPIP yang sama. Patutnya kalau yang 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 patutlah Awak akan tulis titiskan dahulu 1 cm padu larutan DCPRP ke dalam botol spesimen. Okey boleh tulis tak ada masalah pun. Okey kemudian Baul kita ambil nombor 1 tadi untuk nombor 2. Titiskan jus P. Tapi sebab kita tahu kat situ ada 4 markah sahaja. Dan kita tahu ini adalah pemboleh ubah apa. Bila kita dah tahu merancang kita tulis yang perlu sahaja. Tak perlu kita nak tulis panjang lebar. Kalau awak tulis panjang lebar awak ada masa. Pemeriksa tak ada masalah. Dia akan cari walaupun dia, dia Allah banyaknya budak dituliskan. Carilah kurung satu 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 walaupun awak tulis macam tadi dua belas tu. Mesti betul. Kan? Mesti betul. Tapi kita tak nak buang buang masa. Okey? Kemudian rekod isi padu jus buah api yang boleh melunturkan warna larutan disipi api dengan menggunakan pica gari. Pemboleh ubah apa tu? Okey? Ulang langkah satu dan dua dengan mengubah jus Q dan juice up. Ha. Nampak tak? But kita dah, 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 tahu daripada awal kan cara mana satu pembeli ubah tersebut. And then ulang eksperimen sebanyak dua kali untuk mendapatkan bacaan purata bagi itipadu setiap jus buah untuk melunturkan warna larutan di CPIP. Ulang sebanyak dua kali. Ini adalah langkah berjaga-jaga. Eh, kalau kita tak tak boleh nak nak tulis goncangkan jangan jangan goncang apa benda semua tadi kan tak tak boleh terdedah jus tak boleh terdedah pada udara kan nanti dia akan dioksidakan itu pun adalah uh, langkah berjaga-jaga tapi yang paling senang cikgu nak cakap dengan awak inilah dia ulang eksperimen sebanyak dua kali okey uh, kalau jenis eksperimen yang bersambung kan bersambung eh Contohnya tiup kapilari uh, dengan botol ada gabus tu semua apa yang paling senang nak tulis langkah berjaga-jaga pastikan setiap sambungan tu adalah kedap udara itu pun boleh dapat untuk langkah berjaga-jaga so daripada dulu sampai sekarang dua langkah berjaga-jaga yang precaution yang boleh dapat markah yang sentiasa cikgu ingatkan pada pelajar cikgu adalah ulang eksperimen dan juga pastikan setiap sambungan uh, radas alat radas tu adalah kedap udara. Uh, itu memang dapat markah free. Eh? Ha, uh, jadi selain daripada ni tadi Kalau vitamin C tadi Tadilah ya eh? uh, Tak boleh goncang dan sebagainya tu Alright So kita tengok yang mana satukah uh, Pemboleh ubah manipulasi Bergerak balas Malah dan sebagainya ya eh? ha, uh, Okay Satu dah dapat Dua dah dapat. Tiga dah dapat. Empat dah dapat. Okay. So, yang mana satu manipulasi tadi, ulang langkah satu dengan mengubah jus Q dan R. Itu adalah manipulasi sebab asalnya, awalnya kita buat jus P. Satu. Yang kedua, mana bergerak balas? Record isi padu. Kan? Kita record isi padu jus buah P yang boleh melunturkan warna dengan menggunakan picagari dan yang mana satu adalah malar iaitu 1 cm padu larutan DCPIP tadi. Jadi tu cikgu kata bila dapat soalan kenal pasti dulu pun boleh ubah. Jika kita dapat eksperimen tidak berpandu. Ha, cikgu sengaja pilih soalan ni dan buat untuk tidak pandu supaya awak nampak Eh jangan buat soalan uh, tulis panjang lebar daripada 1 sampai 12 cuma kita ingat langkah-langkah kita nak buat dan mestilah merangkumi ketiga-tiga pemboleh ubah tersebut dan yang itulah yang kita catatkan dalam kertas peperiksaan kita. Eh ah uh, itulah dia tapi in case uh, apa ni kalau awak dah dapat yang jenis berpandu uh, mungkin dia akan tanya yang lain lah yang susah-susah sikit -susah banyak dia mungkin dia tambah yang lain contohnya jadual ke dia buat nak nak dengan formulanya dan sebagainya ya eh. alright now habis tentang uh, apa pemboleh ubah uh, dan juga uh, langkah berjaga-jaga tadi eh so ingat eh langkah berjaga-jaga tadi cikgu kata kalau tak tahu sangat uh, ulang eksperimen ataupun pastikan alat radas yang dipasang tadi eh itu adalah kedap kedap udara. Okay, now seterusnya kita pergi yang kedua. Alright, yang kedua. Macam mana cara kita nak jawab soalan pemerhatian? Okay, pemerhatian. So, uh, jalankan eksperimen tersebut, nyatakan pemerhatian. So, macam mana cara nak jawab pemerhatian ni? Jawapan boleh didapati daripada apa yang telah ditulis dalam jadual sahaja. Okey, jangan jawab apa yang tiada dalam jadual. Okey, satu. Yang kedua, lihat bacaan pemboleh ubah bergerak balas yang minimum dan maksimum. Nah, sebab kita akan pilih satu. Mana-mana pun boleh. Ada minimum ataupun maksimum. Okay? So tengok pemboleh ubah bergerak balas tadi yang mana yang paling minimum, yang mana yang paling maksimum. Dan yang ketiga, hubungkan pemboleh ubah manipulasi tadi dengan bergerak balas dengan nilai dan unitnya. Okey, nilai dan unit yang Betul ya. Kita buat uh, 5.4 tapi kita tulis 5.3. Eh, Benar kan benda ni bila awak, awak buat, cikgu awak juga akan buat. Sama-sama buat dengan bahan yang sama. Ha, jadi tak ada masalah lah kalau awak kata eksperimen awak tak jadi ke tak ada masalah. Eh? Sebab pemeriksa dia tak dia tak ambil kira eksperimen awak tu jadi ke tidak. Ha, eh? So cara awak mengendalikan alat radas dan juga macam mana awak nak jawab yang betul. So apa dia? Pemerhatian. Kan apa kata kunci cikgu kata tadi? Bergerak balas yang minimum ataupun yang maksimum. Alright ini dia Isi padu jus P Paling banyak digunakan Untuk melunturkan warna Larutan DCPIP Iaitu 5.2 ml Base pada yang tadilah kan? Sebab kita buat yang pertama Kita buat yang kedua dan kita ada Purata di situ So kita ambil purata di situ okay? Paling banyak untuk melunturkan Warna larutan DCPIP Iaitu 5.2 ml Right Ataupun kita ambil yang paling sedikit Macam mana kita nak tulis yang paling sedikit Sedangkan ini adalah Jus P Kita tak boleh pilih unless kalau dia kata uh, Nyatakan permainan anda pada jus buah yang dititisan. Haa uh, ni kita boleh pilih maksimum ataupun minimum Haa uh, kalau minimum tadi apa P paling uh, banyak PQR yang paling se Sedikit so kita boleh pilih Either P ataupun Q. Ha, kita tak boleh ambil R eh. Ha, sebab pemerhatian kita saya dah bagi uh, keyword tadi yang maksimum ataupun yang minimum. Okey. Ha, kalau dia tak bagi kat situ. So isi padu jus R. PQR. Paling sedikit digunakan untuk melunturkan warna larutan isi PIP iaitu berapa tu tadi. Eh. Ha, so kena ingatlah yang ni eh. Pemerhatian ni. Eh. Ha, sebenarnya cikgu letak dua bahasa ni kot ada yang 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 ada sekolah cikgu yang jenis nak juga bahasa Inggeris kan eh? The volume of juice tea is the highest, the most used to decolorize the color of DCPIP solution which is 5.2 ml Alright, now itu adalah pemerhatian, ini yang betul lah eh? Based kepada jadual Okey, dapat satu markah. Nampak satu markah. Kalau berbanding dengan dulu, tiga markah, tiga markah. Okey, nampak eh? P, 5.2. Kalau R, 2.1. Kan? Ha, nampak sedikit. Okey, so tapi dia minta yang P. Kalau dia tak sebut, kita boleh pilih P ataupun pilih R. Jangan ambil yang Q. Eh, jangan ambil yang Q. Alright, pemerhatian kita adalah isi padu jus P yang digunakan untuk melunturkan warna 1 ml larutan di CPIP paling banyak iaitu 5.2. Okey. Daripada sini dia akan tanya pula tentang inference. Macam mana nak jawab inference? Okey. So inference di sini kena bagi pula yang P ni. Ha, selalunya dia akan berkait lah. Dia akan berkait. Lepas dia tanya P ni, lepas dia tanya permintaan, dia tanya inference pula. Sebab apa kita kata P ni banyak paling banyak melunturkan larutan tersebut. Banyak ni 5.2 ni. Tapi kita dah belajar dah. Ha, so kita kena kita kena uh, ingat balik apa yang kita dah belajar, apa yang kita dah buat. Okey, kalau dia letak sikit saja, dia dah cepat colorless, meaning that dia banyak vitamin C. Kalau banyak, kita gunakan jus tersebut, meaning that dia kurang vitamin C. Jadi kita lihat di situ. Okey. Macam mana cara nak jawab inference? Ha, ni dia. Menjelaskan atau menerangkan atau memberikan sebab berdasarkan pemerhatian. Eh, ha, dia Kita tak tahu pun jus apa tapi pemerhatian kita adalah jus tersebut. Banyak kan? Jadi kena bagi sebab penerangan atau sebab berkaitan konsep biologi. Gunakan istilah biologi dalam memberikan jawapan inference supaya lebih tepat jawapan anda seperti kadar fotosintesis, osmosis, hipertonik, nilai tenaga makanan dan lain-lain disertakan dengan darjah seperti rendah atau tinggi atau ada atau tiada. Ha, jadi kita bagi sebab kat dia. Ha, so kena diikuti dengan darjah tersebut. Kenapa darjah tersebut. Okay. Alright. Kita tengok eh. Apa inference tersebut. Okay. Kena faham dulu inference. Ramai yang tak boleh nak jawab inference. Okay. Kalau dulu yang ini boleh dapat tiga markah inference yang ini. Eh. Kena bagi panjang lebar. Kenapa, kenapa, kenapa tu tadi. Okey, kena bagi panjang lebar. Kenapa? Kerana jus buah pi. Betul lah jus buah pi kan. Dia tanya pasal pi. Jus buah pi paling banyak ataupun paling tinggi kandungan peratus kepekatan vitamin C. Betul dia jawab. Tapi apa yang berlaku kosong markah. Salah. Eh, kita base pada buah C. Kenapa salah? Kita tengok pula jawapan lain. Dia jawab juga P. Ini student yang kedua. Okey. Dia jawab juga P iaitu isi padu jus P paling banyak digunakan untuk melunturkan warna larutan di CPIP iaitu 5.2 ml. Paling banyak. Betul ke salah ni cikgu? Masih salah lagi. Okey. Sebab apa? dia betul jus p paling banyak digunakan tapi dia nak sebab kenapa paling banyak dia bagi paling banyak ni betul ah ha, itu pun masih tak dapat markah lagi so ingat balik apa yang saya cakap tadi apa dia kerana jus p paling rendah kandungan vitamin C ataupun kepekatan vitamin C ataupun peratus vitamin C. Uh, kalau kita kita baca itu balik balik soalan dengan jawapan ni, dia perangkap eh, perangkap. Selalunya dia apa ni? Uh, jawapan yang tadi itulah. Eh betul lah cikgu, tapi bila tengok balik memang dah betul. Tapi dari segi konsep biologinya salah sebab bila dia banyak, minindak kepekatan vitamin C nya adalah sedikit. Jadi yang banyak kepekatan vitamin C di sini adalah R eh Jus art Walaupun kita tak tahu apa benda jus art tersebut So jus art yang paling tinggi Kan 0.4 whereby Yang P adalah 0.2 Yang banyak melunturkan 5.2 Tapi yang art ni adalah 2.1 Okay So cikgu harap awak fahamlah lah Macam mana cara nak jawab Inferm bagi sebab Kenapa jadi macam tu? Kenapa macam ni? Okey. Bagi sebab. Okey. Now. Kita beralih pula yang ketiga. Alright. Cara nak jawab hipotesis. Okey. Nak jawab hipotesis ni pun uh, ada banyak cara eh. Ada banyak cara. Okey. So... Seperti yang asal tadi cikgu cakap kat awak, kalau kita dah ada pemboleh ubah, kita dah tahu ketiga-tiga tu tadi mana satu pemboleh ubah, tu tak ada masalah nak jawab yang ini. Kenapa? Bila kita dah tahu, kita akan hubungkan pemboleh ubah bergerak balas dengan pemboleh ubah manipulasi. And then bila kita dapat dua-dua tu, kita akan hubungkan kedua-duanya untuk mendapat hipotesis ataupun ramalan kita. Okey, sekarang ni cara nak jawab. Macam mana cara nak jawab? Sama ada kita boleh jawab secara perkadaran atau perbandingan. Alright, tengok yang ini. Ini masa yang diambil untuk melunturkan warna larutan metalin biru. Okay, kita akan dapat jadual ni. So daripada jadual ni kita buat hipotesis. Baik, okay. hipotesis so kita tengok P. So sampel IP paling cepat masa yang diambil untuk melunturkan warna larutan Metalin biru. Nampak eh? Paling cepat. Kenapa kena ada perkataan paling kat sini? Sebab kita ada perbandingan kat sini. Ada empat sampel. Kalau kita tak nak tulis paling, macam mana cara kita nak buat? Eh, kita kena sebut Q, R dan S. Eh, nampak eh? Paling cepat. Alright, ni lagi satu. Kadar resapan air dari tube basking. Macam mana nak jawab hipotesis yang ini? Semakin bertambah kepekatan larutan sukrosa, semakin bertambah kadar resapan air dari tube pasking. Eh, semakin bertambah. Semakin bertambah. Eh, ada setengah tu semakin bertambah, semakin berkurangan. Ha, eh, dia dia dia, dia ni adalah cara nak jawab yang perkadaran. Eh, cikgu bagi contohlah, cikgu bagi contoh. Okey. Ah, ha, tu yang bahasa Inggeris tu. The higher the concentration of sucrose solution, the higher the rate of diffusion of water from the basking tubing. Okay, ini adalah beberapa bentuk jawapan hipotesis. Ha, berbanding yang tadilah ha, yang cikgu bagi kat sini. Pertama, jus limau lebih tinggi kandungan vitamin C berbanding jus nanas. Itu cara yang pertama Cara yang kedua Jus limau paling tinggi kandungan vitamin C Berbanding jus nenas dan jus tembikai Dan yang ketiga Semakin berkurang kepekatan larutan sukrosa Semakin bertambah jisim akhir Calur kentang selepas 30 minit Awak oh, nampak ketiga-tiga ni Ada perbezaan dia Okey, ada perbezaan. Okey, lebih tinggi berbanding jus nanas. Itu kalau dia beza dua tu. Kalau tiga, okey, paling tinggi dan kita sebutkan ketiga-tiganya. Okey, ha, dan yang ketiga tu adalah uh, dalam bentuk uh, perkadaran. Eh. Semakin berkurang kepekatan larutan sukosa, semakin bertambah jisim akhir jalur kentang. Okay, nampak perbezaan. So, ada tiga cara nak jawab tetapi tengok dulu pemboleh ubah tersebut. Sesuai tak kita jawab untuk nombor satu, sesuai tak kita jawab nombor dua dan sesuai tak untuk kita jawab nombor nombor tiga. Eh, ha, tak boleh main main hentam je eh. Tak boleh main hentam je. Okay, alright. Ini adalah uh, cikgu siapkan dalam bahasa Inggeris lah eh. Siapa yang nak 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 kurang jelas dalam bahasa Melayu tadi. Okay lemon juice has the higher percentage of vitamin C compared to pineapple juice lemon juice has the highest percentage of vitamin C compared to pineapple and mango juice and the lower the concentration of sucrose solution the higher the final mass of potato strip after 30 minutes alright okay tahu nak manda, nak bandingkan. okay okay tuliskan satu hipotesis. So tak ada masalah lah. Kita dah tahu dah. Kan? Juice R paling banyak kandungan kepekatan peratus vitamin C berbanding jus Q dan P. Atau jus R paling sedikit isi padu jus buahnya untuk melunturkan larutan DCPIP. Okay? Ha, so kita kita boleh boleh nampak lah. Ha, boleh nampak. So ini yang dua dua markah. Okey, yang dua markah. Okey, macam mana pula yang ini? Jika jenis jus buah berbeza-beza, maka peratus vitamin C berbeza-beza. Ha, ini adalah umum eh. Jenis jus buah adalah PM. Peratus vitamin C adalah PB. Okey, kalau untuk tiga markah memang tak dapat lah. Sebab dia umum. Eh, dia tak ada connection, dia tak ada hubungan. Berbeza-beza. Eh? Ha, tak ada darjah dia tu Okay ha, So dia hanya dapat Dua markah sahaja Okay So saya suka sangat kalau awak boleh dapat jawab yang tiga markah Kenapa? Sebab yang tiga markah tu tadi Boleh membantu awak eh, Boleh membantu awak spare lah Macam spare gitu kan Buat kata nak buang masa tidak So ayat tu kita buat sekali je Tapi dalam dua markah kita boleh dapat Tiga markah eh Okey. Soalan uh, seterusnya. Eh, uh, KPS yang berapa dah? Saya dah lupa dah ni ha. Okey, cara kita nak jawab penyataan masalah in case lah keluar soalan macam ni. Eh, so kalau penyataan masalah yang pertama, jawapan mesti ditulis dalam bentuk persoalan. Okey, dalam bentuk persoalan. Mulakan dengan ayat tanya. Seperti adakah, bagaimanakah, apakah dan lain-lain. Eh? -lain. Dan masukkan pemboleh ubah manipulasi dan bergerak balas. Okey, jangan lupa letak tanda soal di akhir, di hujung jawapan tersebut. Eh, jadi skornya boleh dapat tiga markah. Di mana PM satu markah, PB satu markah dan hubungan tu tadi Eh, hubungan tu minit yang ada ada tanda soal tu lah. Eh, yang ada tanda soal tu dapat lagi satu markah. Okey. Ha, macam mana contohnya? Adakah PM mempengaruhi PB? Ha, ini umum. Eh, dia boleh dapat tiga markah. PM tu kita sebutlah apa benda. PB tu kita sebutlah apa benda. Dan yang ketiga ni ada tanda soal. Ini boleh dapat tiga markah. Walaupun dia umum. Eh, tapi kita sebutlah eh, PM, PB nya kita. So, kalau jenis yang uh, dia tanya tentang vitamin C tadi. Kan? Macam mana kita nak buat ha, So kita ambil kat sini lah Kita boleh pilih lah Mana-mana kita nak Janji Ayat Tanya Kita dah tahu dah uh, Apa nama tu PM dia Jus buah Okay PB dia uh, Peratus Ataupun Kandungan vitamin C Ataupun uh, Apa ni uh, Jumlah uh, Apa ni Berapa ml Larutan Di TKIP Dilunturkan So kita dah tahu dah Jadi apa Apa penyataan masalah ni Adakah ha, Boleh lah kan ha, kita, um, Adakah jenis jus buah boleh mempengaruhi peratus ke kandungan ke kepekatan vitamin C. So dia merangkumi tiga-tiga ni lah. PM ada, PB ada, soalan pun pun ada. Ah, eh? Ini kalaulah soalan yang berbentuk pernyataan masalah. Eh, Ingat pernyataan masalah PM, PB, tanda soalan PMPB tanda soal. So, apa yang penting untuk amali ni? Kena, benda yang paling utama nak kita nak kena tahu adalah PMPB PB, uh, malah. Itu je. Uh, dah dapat yang tu, dah confirm yang itu, go. Jalan je, tak ada masalah lah. Eh? Uh, sebab itulah yang cikgu ajar dengan anak-anak cikgu. Itu dulu kita kena pasti. So, semua kalau kita tengok soalan-soalan yang kita semuanya based kepada tiga uh, benda tersebut. Eh, Tiga pemboleh ubah tersebut. So, Pembalut ubah, apa ni Pernyataan masalah? Adakah jenis cubuah boleh mempengaruhi peratus kandungan kepekatan vitamin C? Eh, atau does the type of fruit juice can affect the percentage content concentration of vitamin C? Okay, alright. Alright, now. Hai, saya ni tak tahulah laju ke cepat ke apa ni awak semua diam je ni. Ha. Okay, Cikgu hati okay tak Wati? Okay, okay. <laughs> Risau juga ni. Nyap ni ha. Okey, kemudian kita cuba pula jawab soalan seterusnya. Ha. Alright. E, bina satu jadual dan rekod semua data yang dikumpul daripada eksperimen. Ha, dah selesai uh, apa kita buat tadi kan? Dah kita dah rancang dia kata kita, kita buat sikit kan. Dah selesai tu tadi kita masukkan. Kita masukkan semua hasil uh, dalam jadual tersebut. Kita pun buat dah. Jadual tu pula dia dah cakap siap-siap dah. Eh? Kena ada jenis jus buah. Kan? Okay? Semua ni pun pembo boleh ubah kan. Kena ada isi padu jus buah yang digunakan untuk melunturkan warna 1 ml larutan di TIPIP dan kena ada kepekatan vitamin C. Okay. Ha, tu gunakan formula. So dia bagi formula kat sini. Okay. Okay. Kita pun buatlah. Macam mana nak buat ni cikgu? Alright. So kita bagi tips dulu kat awak. Macam mana cara nak jawab ni? Alright. Kalau yang KBSM pun dah berbuih mulut cikgu ajar pun masih tak dapat markah penuh. Dia jawab dia kalkulit semua betul. Tik Tapi bila tik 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 jawapan tak dapat tiga markah. Okey, Ada je benda yang tertinggal. Benda yang mana? Benda yang meremeh-remehkan. Alah benda tu je cikgu. Benda tu lah yang dapat markahnya. Okey, Apa dia yang pertama? Bila kita dah tulis tajuk tu tadi kan, kan kita dah baca satu-satu benda tajuk apa yang dia nak tadi tajuk tiga-tiga tu tadi jenis buah. Kan? Isi padu jus buah kepekatan. Dia tak ada apa. Ha. dia tak ada unit lah. So tajuk tu pun semua tu kalau yang memerlukan unit kena ada unit lah. Kan? Kena ada unit. Lepas tu semua data tu kena pindahkan. Kena pindahkan dengan betul. Kalau kat depan tu tadi awak dah dapat 5.2, 5.3, 5.4. Sebab dia akan semak satu-satu Eh, jangan ingat pemeriksa tak semak Dia akan semak satu-satu Betul tak data yang awak pindah tu tadi Kalau awak di depan tak awak salah Katakanlah awak uh, larutan DCPIP Awak buat uh, luntur sebanyak 5.3 Tapi cikgu awak buat dekat dalam sana Eh, cikgu Wati buat kat dalam Dia dapat 5.0 Cikgu uh, pemeriksa tak akan pangkah Yang itu dia tak akan pangkah Itu adalah data sebenar yang awak dapat Okay, eh, sebab awak operate data tersebut walaupun tak sama dengan Cikgu Wati. Okay, tetapi kalau awak pindahkan, ha, Cikgu belit-belit tengok pemeriksa belit pindah. Pindah salah. Semua, sudah kan semua awak dah dapat markah betul. Pangkah lah kat situ. Kan? Ha, pangkah lah kat situ. Lepas tu ML tak ada pula. Berapa ML, berapa ML. Pangkah juga di situ. Dan awak kira-kira-kira. Semua pengiraan betul. Letak tempat perpuluhan dengan seragam. Kalau ada dapat dua titik perpuluhan, ada dapat satu titik perpuluhan. So bagi sama. Bagi sama semua. Eh, Jangan ada yang letak satu titik perpuluhan, ada yang letak dua titik perpuluhan. Okay, ini yang uh, yang dalam cikgu ambil yang eh, dalam buku lah. Eh, yang cikgu nampak. Tapi awak nampak eh. Uh, isi padu larutan uh, atau jus buah yang diperlukan untuk melunturkan warna 1 ml larutan di TPP ML. Nampak? Okay kepekatan vitamin C dalam jus buah. Nampak dia punya unit tu. MG sentimeter negatif 3. Jadi kita kena letak itu. Kalau tertinggal tu pun dah kena salah dah. Dah rugi awak kat sini. Eh, Dah bahagi dah dekat atas tu semua. Pun salah salin lagi. Okay. Ha, tiga markah. Apa benda tiga markah ni? Nampak. Lengkap. Kalau Kalaulah eh. Kalaulah awak dapati ada di antara ketiga-tiga ni. Nampak yang satu eh contohnya yang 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 satu ni. 5.1 3.0 2.0 nampak satu titik perpuluhan. Tetapi katakanlah awak dapat ada yang dua titik perpuluhan. Yang lain tu satu titik perpuluhan so awak bundarkan jadi satu titik perpuluhan. Okey cikgu berhenti sekejap surau kat tepi rumah cikgu ni tengah azan eh. Okey kita berhenti sekejap. Okay, Alhamdulillah. Alright, now. Uh, apa yang cikgu nak simpulkan balik tentang uh, buat jadual ni tadi. Okay, ingat balik eh. Yang pertama, unit. Eh, unit. Jangan tinggal. Walaupun dah tiktok dah jadual awak buat eh. Yang kedua, pindahkan data yang awak buat tu tadi sama. Eh, jangan tertinggal, jangan satu tak sama. Dan yang ketiga, pastikan titik perpuluhan adalah sama. Katakanlah yang satu ni satu titik perpuluhan, dua titik perpuluhan. Yang purata pula satu titik perpuluhan. Tak ada masalah sebab dia dalam lajuran yang berbeza. Okey, satu dua purata kalau tak sama tak apa. Tapi kalau yang satu PQ art kena sama dua, PQ art kena sama purata PQ art kena sama dan juga kepekatan dari PQ art kena sama. Okay, tapi untuk ke tiga tiga dan ke empat empat ni tak sama tak apa. Okay, yang penting dia punya satu bahagian satu bahagian tu mesti mesti sama. Eh, okay, itu berkenaan dengan benda jadual benda yang sangat senang. jangan awak careless. Eh, okay. Sekarang ni kita nak buat graf. Macam mana cikgu nak buat graf? Okey, graf ni pun dengar betul-betul. Senang je buat graf, especially bila awak pelajar-pelajar uh, apa nama sains ni. Okey, pada kertas graf yang disediakan dengan menggunakan data daripada satu E, lukiskan satu carta bar bagi kepekatan vitamin C melawan jenis buah. Okey? Alright, awak pun lukislah. Okey, kita dah dapat Alright, apa yang susah sangat nak dapat markah kat sini? Okay, yang pertama skala. Okay, banyak yang cikgu tanda dia buat skala tak betul. Okay, kalau sini kita tengok kosong satu, kosong point satu, kosong point dua, kosong tiga. Okay, Okaylah, betul. Setengah tu buat kosong tu tak ada. Tiba-tiba ada 2.5 3.5 4.5 kenapa dia tak uh, sengakan dia buat zigzag uh, zigzag macam tu kosong Itu kita faham tapi bila tak ada yang tu tak dapat markah untuk skala eh okey itu yang pertama yang kedua awak tengok uh, apa nama ni graf bar ni p q r dia punya uh, size mesti sama katakanlah P tu awak buat dua kotak ataupun tiga kotak eh tiga kotak lebar tu tadi so Q pun kena ketik tiga kotak lebar R pun kena tiga kotak lebar maksudnya mesti sama sama besar jangan P tu tiga kotak Q tu uh, R, dua kotak R tumpat kotak ha eh uh, apa kurus uh, kurus gemuk uh, kurus balik tak mau ah uh, tu dah salah eh bentuk dah tak betul and then point tu point tu mesti tepat Okey. okay setengah buat histogram. Jangan bertukar. Ah, ha? baca dengan histogram. Histogram dia rapat. Kan? Histogram dia rapat, tapi baca dia berbeza. So, mesti uh, jauhkan dan dia punya size tu adalah berbeza. Apa ni? Sama. Ah, ha? size tu sama. Itu satu tentang baca. Yang kedua, kalaulah graf tu adalah graf titik. Okey graf titik let's say dekat 0.1 eh cikgu uh, cikgu lupa pula nak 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 tunjuk nak lukis kat sini okey 0.2 0.3 0.4 kemudian awak sambungkan okey awak sambungkan and then daripada 0.1 ni tadi awak sambung pergi ke 0 sedangkan awak bermula daripada 0.1 ataupun awak bermula daripada 0.2 Eh, awak sambung 0.2 0.3 0.4 Tiga titik je lah ataupun empat titik ataupun lima titik. Awak pergi gatal tangan pula sambung kosong. Ha, gatal tangan cikgu cakap. Okay? Jangan tarik. Biar on the dot. Kalau matinya di 0.4, 0.4. Kalau tarik sikit, kalau tak lebih daripada tiga kotak tak apa. Okay? Ataupun 0.1 tarik sikit. Ha, tapi jangan. Eh, jangan. Biar on the dot. Jangan tarik ke kosong. Yang atas tu janganlah nak buat konon berseni. Tarik pula ke atas. Tarik pula ke bawah. Tak dapat eh. Ha, jadi tak ada markah. Tak ada markah dari segi bentuk. Ha, jadi on the dot lah. Okay. So bentuk uh, skala dan mesti ada unit dekat graf bawah. Eh, mesti ada unit. Okay. Jangan tinggal unit dan sebagainya. Okay. Mana senang lah. Tak ada masalah kan kalau sebab kita dah biasa buat graf. Bio buat graf fizik. Buat graf kimia pun buat graf kan. Ha, jadi tak ada masalah. Okay. Now kita nak jawab soalan seterusnya. Banyak eh nak nak jawab nak habiskan 12 KPS ni. Okey, macam mana cara nak jawab soalan tentang hubungan? Hubungan ni dia mestilah based kepada graf yang kita buat tadi. Okey, berdasarkan graf yang kita buat dia. Contohnya, jawapan mestilah berdasarkan graf atau carta palang atau histogram yang dilukis. Seterusnya, jawapan dengan memberikan penerangan atau sebab kepada bentuk graf yang dilukis tu. Kan? Penerangan berdasarkan fakta konsep biologi dengan menggunakan istilah yang tepat. Kadang-kadang jawapan daripada inference boleh digunakan sama dengan jawapan bagi soalan ini. Jawapan juga boleh dikukuhkan alasan dari maklumat yang terdapat dalam soalan seperti pada gambar yang diberi. Kalau dulu eh, kalau dulu cikgu ajar uh, untuk uh, KBSM senang sangat hubungan. Eh, kalau saya tanda negeri lain, saya rasa kecewa. Sebab nak dapat tiga markah untuk soalan hubungan senang. Kenapa? Pertama, salin balik hipotesis. Yang kedua, salin balik inference. Ha, nah, tapi janji kena betul lah semua tu. Dapat tiga markah. Nah, mana nak cari lagi kan? Lepas senang bila kita dah tahu mana pemboleh ubah tersebut. Jadi yang ini pun lebih kurang sama juga. Okey. Lebih kurang sama. Pertama, hipotesis. Yang kedua, inference. Kan? Hipotesis makin ataupun berdasarkan apa yang kita dah buat tu, inference. Kenapa jadi macam tu? Okey? Kenapa jadi macam tu? Alasan. Alasan kenapa kita jawab macam tu. Okey? Alright. Ini dia. Nyatakan hubungan kepekatan vitamin C dengan jenis cupuah. Kalau kita baca kita balik, betullah dulu cikgu ajar hipotesis. Okey? jus buah apa yang paling banyak kepekatan vitamin C kan hipotesis kenapa infrana lah. ha, sebab dia melunturkan sekian sekian dia ada asid, ascorbic bla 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 okey habis dapat 3 markah ha jadi apa kat sini kita nak tulis ah ni dia jus art paling tinggi kepekatan vitamin C kan Aa, banyak tu 0.4 berbanding dengan p dan Uh, Q. Uh, okay, kita dah dapat yang tu tadi. Kenapa? Dia nak kenapa? So yang ini ada dua dalam, kalau dulu dalam inference kan. Kerana paling banyak kandungan asid ascorbiknya. Eh, payah nak sebut asid ascorbik ni. Sedangkan kita tahu eh, kita dah belajar. Vitamin C, vitamin C tu apa? Vitamin C tu adalah asid ascorbik. Yang mana nilai asidnya uh, kurang daripada tujuh. Itu semua tentang vitamin C. Kan? Kurang daripada tujuh. Ha, asid ascorbic tinggi. Itulah vitamin C. Ha, jadi kita letaklah kat situ. Maka, ni sebab dia tadi. Ha, inference tu. Isi padu jus art paling sedikit boleh melunturkan warna larutan DCPIP. Tepat tiga markah. Okey cikgu dalam yang baru PSM ni hanya dua markah. Betul, hanya dua markah. Nak tulis macam ni pun boleh, nak tulis dua markah pun boleh. Macam mana nak tulis dua markah? Jus art paling tinggi kepekatan vitamin C berbanding jus Q dan P. Kerana kerana dia paling sedikit boleh meruntuhkan warna larutan DCPIP 2 Dua markah. Lepas tu saya kata tak ada masalah awak nak buat tiga ataupun dua. Tu saya paling suka kalau buat lebih daripada kurang. Ha, kurang-kurangnya kita uh, kita apa ni tunjukkan bahawa kita ada ilmu tentang uh, macam mana cara nak jawab sebab kita dah tahu hubungan kan uh, ingat tentang hubungan hubungan tadi cikgu cakap apa uh, mesti ada hipotesis uh, hipotesis antara uh, kepekatan vitamin C dengan jenis jombuat dan juga inference kenapa kita kata macam tu itulah dia uh, kalau dulu cikgu ajar macam tu jadi yang ini pun nak boleh buat it, uh, boleh buat kata kunci macam tu Alright, dapat eh? Alright, now kita beralih pula kepada soalan seterusnya. Ah, Ini pun senang. Encik Gu cakap senang lah kan. Yang nak jawab, jawab. sebab bila kita ada teknik yang betul, kita tak ada masalah. Kan? Kita tak ada masalah. Uh, tu so kita boleh kita boleh skor tinggi lah. Eh? So, yang apa yang senang kat sini? Nak jawab definasi secara operasi. Tak semestinya definasi ni kita nak menghafal sebiji-sebiji dalam buku. Semuanya ada dalam kertas amali yang awak buat. Ha, saya tak pernah suruh pelajar saya hafal. Tak pernah pun. Okey tak pernah. Sebab benda kita belajar kita tahu apa benda tu. Okey kita tahu apa benda tu. So tengok cara dia. Eh, cara dia. Jawapan berkaitan dengan proses dan biologi. Teori yang dikaji dalam eksperimen seperti fotosintesis, osmosis, transpirasi dan lain-lain. Semua so, benda yang kita dah buat kat situ. Eh, jawapan juga boleh berdasarkan maklumat dari jadual iaitu tentang pemboleh ubah manipulasi dan pemboleh ubah bergerak balas, seteradas dan bahan yang digunakan. Semua maklumat ada dalam kertas eksperimen kita. Okey, tulis sahaja apa yang anda lihat ada dalam jadual dan kaitkan hubungan pemboleh ubah manipulasi secara umum ha, seperti pemboleh, pemboleh ubah manipulasi mempengaruhi pemboleh ubah bergerak balas okey itu tip itu tip dia so untuk permulaan boleh beri penerangan dari segi teori yang dipelajari dalam buku atau kelas ini kalau lah tak dapat sangat tapi benda ni ada dalam kamus awak. Eh, ada dalam kamus awak. So, apa dia? Berdasarkan ke keputusan eksperimen ini. Nyatakan definisi secara operasi bagi vitamin C. Apa yang kita nak tulis? Kan? Ini je yang kita dapat. Apa maksud vitamin C? Itu yang saya cakap tadilah. Awak boleh dapat dua markah, awak boleh dapat tiga markah. Okey? Alright. Apa dia? Cara jawab. Ini jawab yang penuh lah. Eh, dapat tiga markah. Okey? So, kata kuncinya cikgu akan bagi satu-satu. Alright, apa dia? Vitamin C ialah asid eskobik dalam jus buah. Uh, ini apa ni? Ini adalah teori. Betul tak? Ini adalah teori. Okey, apa vitamin C tu? Ah, ha. asid ascorbic lah. Ataupun nilai pH-nya adalah kurang daripada 7. Okey, so asid ascorbic dalam jus buah P, Q dan R satu markah. Okey. Ini ditunjukkan oleh ah ha. pegang ayat tu. Ini ditunjukkan oleh pegang ayat tu yang pertama oleh siapa? Oleh PB. Oleh PB. Itu kata kunci. Okey. Dan kata kunci yang kedua seterusnya adalah dipengaruhi oleh PM. Dipengaruhi oleh PM. Tiga markah awak dapat kat sini. Ataupun kalau yang yang baru ni dia nak dua markah, so dua markah boleh dapat. Okey. Vitamin C ialah asid ascorbic dalam jus buah PQR, satu markah. Ini ditunjukkan oleh isi padu jus buah untuk melunturkan warna larutan di CPIP. Ini adalah PB kita. Satu markah dan dipengaruhi oleh jenis jus buah yang digunakan. Apa-apa sahaja definisi secara operasi, ini jawapannya. Tak boleh lari dah. Ini saja. So, ingat ditunjukkan oleh dipengaruhi. Ditunjukkan oleh dipengaruhi. Boleh? Okey. So, dapat tiga markah. Cikgu, macam mana yang dua markah? Yang dua markah pun tak ada masalah. Kalau awak tak dapat yang yang ATS COVID tadi, awak awak beritahu yang dua-dua tu tadi. Okey, ha, sebab sekarang ni kan musim dua markah. Ha, musim dua markah pula dah. Kan? Ha, sekarang ni uh, yang yang KSSM ni dua markah. Okey. Vitamin C ialah ditentukan oleh isi padu jus buah untuk melunturkan warna larutan di CPIP dan dipengaruhi oleh jenis jus buah tersebut. Ha, jadi tak ada masalah lah. Okay? So ingat kata kunci, ingat apa benda awak dapat dua benda tu tadi. Bila dapat soalan definasi mesti ada dua benda ni. Mesti ada dua benda ni. Sebab dia dua markah je kan? Mesti ada dia dua benda. Yang pertama tu susah nak cakap contohnya lah. Tapi ingat balik yang kita buat tu tadi. Ingat balik yang kita buat tadi. Apa benda vitamin C ni? E, vitamin C juga adalah ATS COVID. Kan? Eh, ATS COVID kat mana? Kat dalam bujus buah tersebut. Jadi macam mana nak tentukan? P. B. Kan? Diikuti oleh P. M. Habis. Dapat definasi cara operasi dengan markah yang markah yang penuh. Okey. Ha, jelas eh, ingat kata kunci tersebut Okay, now Cikgu pergi soalan seterusnya Itulah uh, Cara untuk uh, Cara untuk menjawab Pengelasan Eh, Cara untuk menjawab Pengelasan Okay, Sebab kita tak tahu uh, Item ataupun subjek mana yang keluar kan Tidak biofizik, tidak fizik kimia Okay, cara menjawab Pengelasan Bezakan satu kumpulan objek atau item berdasarkan ciri sepunya yang sama. Eh, ciri sepunya yang sama. Pastikan setiap objek atau item dimasukkan ke dalam kumpulan masing-masing. Jangan ada yang tercicir yang tak tulis jawapan. Kurang satu dah tolak markah. Okey, pengelasan mesti mengikut kriteria yang dikendaki dalam soalan. Ah, ha, ini contoh SPM 2007 juga ambil. Saja je lekat kat sini. Kan, daripada gambar rajah, daripada uh, apa nama, step kat situ kita boleh cari dah Bahan, apa beza bahan dengan radas Cari ciri-ciri sepunya, ataupun yang paling senang kan Benda yang ada dalam makmah -mak yang kita dah simpan berpuluh-puluh tahun tu Itulah radas, alat radas kita Tapi benda yang kita kena beli kat luar, yang mana dia mudah expired Semua tu adalah bahan Kalau kita tengok gambar rajah ni Kan? Kaki retort ni adalah radas. Paper clip adalah radas. Hadi dah spesies? Haa, nak buat je. Uh, jenuh uh, lab assistant uh, awak kan? Uh, cikgu awak suruh pergi belilah, pergi carilah. lah uh, eh? oh, dekat dengan kolam saya suruh pergi ambil lah. Uh, kan? Tabung didih. Ha, ni kan benda yang dah ada dalam makmal. Mentol, ruler. So yang apa bahan kat sini? Hanyalah hadilah spesies dan juga larutan. Eh, itu adalah ciri se tak punya lah Okay Itu contoh yang saya bagi Okay Sekarang kita tengok pula Eksperimen kita Yang mana Radas dan bahan Yang digunakan Ha, Tapi Senang cikgu Yang senang ni lah Susah saya nak Walaupun saya tanda Marking apa MRSM Eh Mesti Bertukar Tak boleh nak Membezakan Eh Kalau Apa ni Bendang Eh Bendang string tu adalah Bahan eh Bukan radas Nah, ha, itu benang tu. Ha, okay. Ha, itu senang kan? Alright. So, kita pergi pula ha, soalan meramal. Macam mana cara nak jawab meramal ni? Meramal ni kena ada juga cara-caranya. Okay. So, meramal ni uh, kalau dalam soalan KBSM paling akhir lah. Eh, ha, soalan yang paling akhir lah kadang-kadang tu yang yang pengelasan tadi akhir. Kadang-kadang tu meramal kan. Tu. meramal ni <coughs> biasanya dua paling akhir. Okey, macam mana cara nak jawab soalan meramal ni tadi? Jawapan mestilah berdasarkan bacaan dari data sebelum Ini dari graf atau jadual yang kita dah buat Mesti bacaan daripada situ Okey, jawapan yang ditulis boleh dalam perkataan Atau nombor atau julat nombor seperti Lebih dari tujuh saat Kurang dari tujuh saat Nah, jika nombor mestilah ada nilai dan unit. Eh, cik, ingat benda macam kita nak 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 apa? Tulis cek juga. Kalau dah kurang bank tak tak, laku kan? Tak laku. So benda, benda macam tu lah sama lah. Eh, contoh lima minit atau kurang dari lima minit. Hmm, nampak eh? Jang, nilai jangan tinggal. Kadang bila tanda kan dia tulis patutnya lima minit. Ha, terpaksa buat tanda tinggal. Satu markah dah hilang kat situ. Eh, okay. Jangan lupa juga terangkan mengapa awak ramalkan sedemikian dari konsep fakta biologi. Gunakan istilah biologi yang sesuai. Kadang-kadang jawapan juga boleh sama seperti dalam infer. That is why bila kita tahu pasal infer tu tadi, okay, kita boleh dapat juga jawab meramal. Dia, dia tak dia tak dia, tak, dia tak boleh lari. Eh, kalau itu vitamin C-nya, so itulah jawapannya. Jadi kalau bukan, Infranya bukan kenapa. Banyak uh, uh, kita gunakan untuk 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 lunturkan warna. Kalau vitamin C kurang. Jadi itu je lah jawapannya. Masa pun kita boleh agak dah. Ha? Eh? Masa pun kita boleh agak. So tak ada masalah juga nak jawab soalan ni. Yang penting kita kena tahu. Lepas tu yang kedua jangan tinggal benda yang benda yang remeh. Okey jangan tinggal benda remeh. Tu so, tengok soalan. Ramal isi padu jus R yang diproses yang perlu digunakan untuk melunturkan warna larutan di CPIP. Terangkan jawapan anda. Jus R. Ah. Okey. Dalam buku tek form 4 pun kita ada buat benda ni. Dan ada soalan pula. Kita ada buat yang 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 uh, ah, kalau tak silap saya uh, jus orin. Yang mana uh, kita ada rendam dalam air mendidih, ais, ais ya, ais dan juga suhu bilik. Kan? Ha, dalam tiga-tiga tu. Inilah benda Dan kalau kita beli kat luar pun, kita dah tahu dah, jus kat rumah yang kita proses, okey, yang fresh, dengan yang kita beli. Ha, tentulah yang kat rumah tu lebih banyak vitamin C-nya, yang fresh, yang tidak, tidak dioksidas lagi, yang tidak kena haba, yang tidak dicampur dengan kimia, bahan kimia untuk long lasting dia tu kan. Ha, jadi kita dah tahu dah. Okay. So daripada sini tadi macam mana cara kita nak ramal bila benda ni ada. Okay. Ha, tiga markah juga bagi kat sini. Okay. Caralah. Cara. Cikgu nak cakap cara. Okay. So kita nampak. Ramal isi padu juz yang telah diproses tadi. Juz kita dah tahu dah. Perata dia 2.1 dan dia punya kepakatan vitamin C adalah 0.4. So kita tahu dah sebab-sebab tu tadi. Sebab kita tulis lah lebih dari 2.1 ml. So kita buat jus art. So kita kena tengok pada jus art sahaja. Okey dan kita tahu proses menggunakan haba, bahan kimia dan sebagainya dia sudah oksidas kat dalam. Memang, memang, kurang. So vitamin C dia mesti lebih dari 2.1 ml kerana jus buah art telah diproses dengan haba yang lebih tinggi. Oleh itu, kandungan asid ascorbic dalam jus A telah berkurangan. Ha, eh? Kita tak boleh nak buat dekat julat yang atas ni. Ha, sebab itu kena tengok soalan juga. Unless kalau ada di antara sini, kita boleh buat kat sini. Eh, Tapi bila dia fokus pada jus A sahaja, yang mana jus A ni adalah vitamin C-nya tinggi. Eh, Vitamin C-nya tinggi, 0.4. Tapi bila yang dia sahaja, yang diproses Sedangkan ini adalah 5.2 atau 0.2, 0.3 ni tak proses. Eh, Ini masih jus segar walaupun dia berkurangan sikit daripada yang art ni tadi. Tapi dia tidak diproses. Tapi yang art ni di, diproses. So bila diproses, so yang ini mestilah lebih daripada 2.1 ml. Bila kita buat kan, kita buat dalam kan. Bila kita buat, dia lebih sikit lah. Ha, dia lebih sikit, okay? Alright. So ini adalah yang terakhir. Kemahiran proses sains yang terakhir. So, cikgu harap awak fahamlah apa yang cikgu cuba sampaikan hari ini. Okey, uh, kalau cikgu buka lah. Eh, kalau kalau tak faham boleh tanya. Eh, uh, jangan segan-segan untuk bertanya. Hmm. Okey, terima kasih ucapkan kepada Puan Suzana. Ada sesiapa yang ingin menanyakan soalan, boleh kemukakan. Ada ke yang nak tanya soalan? Sila. Eh okay, tiada. Ada lagi? Okey. Ada tak? Faham. Faham tak? Fahamlah tu eh, fahamlah tu. <laughs> Okey, faham. Harap detail lah ya. Cikgu dah terang semua sekali KPS tu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey disebabkan semua dah faham dan tak ada uh, soalan. So kita berhenti di uh, sakat ini sahaja. Terima kasih saya ucapkan kepada Puan Suzana atas perkongsian tadi. Sangat bermakna dan begitu uh, detail sekali. Semoga kita dapat menjawab pada hari Kamis ni uh, dengan lebih lancar lagi lah ujian amali tersebut. Sekiranya ada sebarang soalan Boleh tanya kepada saya Nanti saya akan kemukakan kepada Puan Suzana hmm. okay, Terima kasih sekali lagi Di ucapkan kepada Puan Suzana Itu sahaja okay. untuk hari ini Assalamualaikum Terima kasih semua okay, Terima kasih semua Terima kasih Ego